Daniel, cepat makan. Nanti tak sempat pula. Baik, Ibu. Daniel seorang murid sekolah menengah di sekolah SMK Buhari. Setiap hari, dia melalui kehidupan yang penuh dengan cabaran. Walaupun kehidupannya tidak semewah rakan-rakan sekelasnya, dia sentiasa berusaha untuk belajar dan mencari peluang untuk masa depan yang lebih baik. Pagi itu, Daniel terpaksa berjalan kaki ke sekolah kerana ibu terpaksa menggunakan wang untuk membeli barang keperluan rumah. Suasana di dalam kelas cukup tenang. Di meja hadapan, Cikgu Rahmah sedang berdiri dengan papan putih, menerangkan topik baru kepada para pelajar. Topik hari ini adalah mengenai faktor pengeluaran. Semua pelajar kelihatan memberi perhatian penuh. Faktor pengeluaran ialah sumber ekonomi yang diperlukan untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan. Faktor ini penting untuk memahami bagaimana barang dan perkhidmatan dihasilkan. Ada empat faktor utama iaitu tanah, buruh, modal dan usahawan. Daniel duduk dan memahami pelajaran dengan tekun. Selepas kelas tamat, Daniel berjalan menuju ke kantin sekolah. Dia melihat rakan-rakannya membeli pelbagai makanan di kantin. Ada yang membeli nasi ayam, ada yang membeli minuman sejuk. Namun, Daniel hanya berjalan ke sudut yang lebih murah. Dia mengeluarkan sekeping wang dari dompetnya yang hampir kosong. Hanya cukup untuk membeli sebiji roti canai dan air kosong. Dave, termenung apa tu? Makan itu sahajakah? belilah nasi ayam ini. Makan bagi kenyang sikit, nanti barulah senang fokus di dalam kelas nanti. Baik, terima kasih makcik. Tak apa makcik, cukup ni. Saya sebenarnya sedang berjimat cermat. Hujung tahun nanti, saya nak pergi lawatan sekolah. Hihihi. Hari itu selepas sekolah, Daniel berjalan pulang ke rumah. Tiba-tiba, ketika melalui jalan berbatu, kakinya tersadung pada batu besar. Kasut yang sudah lusuh itu terkoyak besar menampak jari-jari kakinya. Daniel berhenti sejenak, memandang kasutnya. Dia mengeluh. Sampai di rumah, Daniel membuka tabung simpanannya. Dengan berhati-hati, dia menghitung duit syiling yang terkumpul. Setelah beberapa minit, tidak lama kemudian, ibunya pulang. Daniel bergegas keluar mendapatkan ibu. Ibu, kasut saya dah koyak dan tak boleh pakai lagi. Saya rasa perlu beli kasut baru. Ibu ada duit lebih ke? Daniel, buat masa sekarang ibu tak ada duit lebih. Ibu tengah usahakan untuk membeli barangan rumah. Kalau ibu ada duit lebih, ibu beritahu Daniel Yee. Tak apa ibu, Daniel faham. Nanti Daniel cuba tengok duit tabung Daniel. Maafkan ibu ya Daniel. Nanti ibu pun akan usahakan dan ganti semula duit Daniel. Tak apa bu, Daniel faham. Daniel berlalu dan masuk ke dalam biliknya. Daniel duduk di kerusi berdekatan meja belajarnya. Sekarang, Aku pun mengalami masalah kekurangan pilihan dan kos lepas. Duit yang ada tidak cukup untuk aku memilih kedua-dua kehendak aku. Aku ingin membeli kasut dan ingin juga pergi lawatan sekolah, tapi aku kekurangan wang. Wang yang ada cukup untuk satu pilihan sahaja. Jadi, berlakulah pula kos lepas. Jadi aku perlu membuat pilihan yang boleh memberikan kepuasan yang paling maksimum. Jadi sekarang kos lepas bagi aku ialah lawatan sekolah. Dengan tekad itu, Daniel menyimpan impian lawatan hujung tahun ke dalam kotak kenangan. Dia berazam untuk cuba menabung lagi untuk tujuan itu, walaupun dia tahu dia sudah tidak punya banyak masa untuk menabung. Sekurang-kurangnya, dia sudah cuba untuk memenuhi impiannya pada tahun tersebut. Dia melihat sekeping nota yang tertera tarikh lawatan hujung tahun yang dia idamkan. Semua rakan sekelasnya sudah teruja, tetapi impian Daniel untuk ikut serta semakin pudar. Terpaksa dia ketepikan impian itu demi membeli kasut baru. Walaupun hatinya berat, dia tahu dia harus terus berusaha. Lawatan itu memang penting juga, tetapi impian besar untuk melanjutkan pelajaran ke universiti dan menjadi seorang yang berjaya tetap ada di dalam hatinya. Dia menulis sesuatu di atas kertas. Ini hanya sementara. Masa depan yang lebih cerah menanti. Dengan tekad itu, Daniel menyimpan impian lawatan hujung tahun ke dalam kotak kenangan. Dia berazam untuk cuba menabung lagi untuk tujuan itu, walaupun dia tahu dia sudah tidak punya banyak masa untuk menabung. Sekurang-kurangnya dia sudah cuba untuk memenuhi impiannya pada tahun tersebut.